Hi everyone, saya Karl Shafek. So far, saya sangat berpuas hati dengan apa iCurtain deliver kepada rumah saya. Saya bujang dan saya tak nak keseragaman dalam bentuk rekaan curtain tu. Maksudnya, saya ada banyak panel tingkap dan juga pintu. So, setiap pintu tu, iCurtain cuba untuk beri kelain-kelainan lah. Maksudnya, untuk panel ni, lain. Panel tu pun lain. Dan juga dari segi pilihan fabric yang di-offer kepada saya pun, saya sangat berpuas hati. Saya lebih sukakan texture. So, kebanyakan fabric yang ada tu, dia ada texture dan juga of course ada pattern-pattern yang kena dengan jiwa saya lah. Dan juga yang macam ni pun saya suka sebab dia boleh blind kan. Maksudnya dia boleh gelapkan terus, dan juga kalau nak pasangkan teruskan cahaya masuk pun boleh, tak ada masalah. And thank you so much untuk iCurtain. Dan juga kalau siapa yang nak dapatkan khidmat ataupun nak tahu apakah servis yang iCurtain boleh bagi kepada rumah anda, cantikkan rumah anda, anda boleh hubungi iCurtain, alright?